Ya como los años estamos a necesitar una cosa nueva. Okay. Chome. Oye, ven. Ya se me por aquí también. Jum. La bukit, anime. Lagi depan. Eh, ada orang. Aduh. Min kerba kat sini, Min. Min, kat situ ada orang belasannya ke sana. Sini ni datang ni, Min. Min, hidup aku dulu, Min. Ada orang lain datang. Kejap, Min. Kejap. Satu lagi, Min. Oke, mantap. Min, klub berapa? Wih, cuma tiga. Kau cuma dua. Oh, yang lain pun dapat ke? Haa. Eh, aku dapat ke? Cuma dua? Cuma dua. Wih, ada sniper. Wih, ke depan Min. Ramai sangat. Min, jom. Kita ratakan, Min. Asal. Oke, asal kita jangan diratakan nih. Oh, di atas nih, Man. Ronde lo, oke. Oh, nampak. Man, kat sana pun ada, Man. Man. Kejap, Man. Ah, tahu. Ada dua, Min. Wih, tadi teman dia dah kena satu, anjir. Oke, dah kena. Aduh, anjir. Min, samping Min. Sini Min. Ini Min. Cepat Min, samping. Aduh.